Oke, baru lepas mandikan burung. Ni tumpuk dengan Jerry baru lepas mandi. So dia orang makan millet, lapar tu. Ni burung baji ni pun baru lepas mandi. Aduh. Burung baji ada 7 ekor. Asal ada 8 ekor, seekor dah terlepas. Tengah bersihkan sangkar terlepas ekor. So tinggal 7 ekor. Tak cukup jantan seekor. Kalau tak ada 4 pasang. Dah standby nest box 2. Tapi masih belum ada yang masuk dalam nest box lagi. Setakat jengah-jengah aja. Tak tahu lah bila, mungkin bulan depan kot. Dah 4 bulan. Ni tail 2 ekor Tom and Jerry. Tail ni jinak. Kalau baji tu dia liar. Belum keluarkan dia lagi pagi ni. Lepas Jumaat nanti baru keluarkan dia bawa main.